Assalamualaikum, anak-anak murid cikgu yang dikasihi. Cikgu harap semuanya berada dalam keadaan baik, sihat, ceria dan gembira di samping keluarga. Alhamdulillah, bertemu lagi kita hari ini dalam aktiviti Mari Membaca. Hari ini hari apa ya, anak-anak? Ya betul, hari ini hari Isnin, 24 hari bulan Mei tahun 2021. What day is today? Today is Monday, 24th of May 2021. Sebelum kita mulakan, marilah sama-sama kita membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, lapangkanlah dadaku dan mudahkanlah urusanku, serta lancarkanlah lidahku supaya mereka faham ucapanku. Amin ya rabbal alamin. Ya anak-anak, semua dah bersedia? Ya, jom mari kita membaca. Kita ulang kaji dahulu apa yang telah kita pelajari. Tiga perkataan. Yang pertama, R O R O. T I T. R O T. Yang kedua, N A N A. S I C. Na C. Yang ketiga, B I B. Z A Z. Pizza, roti, nasi, pizza. Alhamdulillah, bagus anak-anak murid cikgu. Okey, kita teruskan dengan tiga perkataan baru hari ini. Okey, kita baca sama-sama. M A ma, T A ta, ma. Ta. Sekali lagi, M A ma, T A ta, ma ta. Ini mata, mata Nana bulat. Bulat kan matanya? Okey, seterusnya yang kedua. J A ja, R I ri, ja ri. Sekali lagi, J A ja, R I ri, ja ri. Ini jari, jari ada lima. Ada lima jari di sini. Okey, yang ketiga. K A K, K I K, K K. Sekali lagi, K A K, K I K, K K. Ini kaki, kaki Ali luka. Kesian Ali luka kakinya kat sini. Okey anak-anak, kita telah pelajari tiga perkataan hari ini. Mata, jari, kaki. Anak-anak boleh ulang lagi membaca di dalam modul. Kemudian anak-anak tuliskan di sini ya. Tulislah cantik-cantik. Okey. Sampai di sini dahulu untuk hari ini. Cikgu ucapkan selamat belajar. Semoga kita berjumpa lagi. InsyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.